Dia kata, satu, kau nak berapa? Engkau nak berapa kau ambil? Dulu aku buta, Allah baikkan buta aku. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Lepas beberapa ketika datanglah satu orang musafir. Datang kat yang kepala botak tadi tu, yang ada sakit kepala tu. Hai fulan, aku ini hamba Allah musafir. Aku dah habis, aku punya keperluan untuk musafir. Boleh tak kasih aku seekor unta dan kasih aku makan sikit? Aku boleh selesaikan perjalanan aku ni. Ini harta aku waris daripada bapa aku. Mana boleh senang-senang bagi? Ini kerja keras. Dia kata, berani ke engkau katakan yang kau kerja keras? Betul, aku kerja keras. Habis kalau ini bukan kerja keras, kalau ini bukan harta warisan, berani ke engkau kata hilang semua harta? Berani. Aku sumpah dengan nama Allah, ini harta aku dapat dengan warisan, dengan kerja keras. Oh, dan kalaulah harta ini bukan daripada usaha kerja keras, harta ini semua akan hilang. Oh, dia sumpah terus tadi miskin, hilang semua harta dia. Kepala botak tu pun datang balik, sakit kepala dia. Orang yang kedua, yang sopak, sama juga. Saya musafir, tak ada duit. Biasa dengar kan? Jangan main-main. Saya musafir, tak ada duit, mau sikit, nak selesai, nak makan, kemudian nak sempurnakan perjalanan. Kasihlah aku seekor lembu. Ini harta pun sama dia kata, ini aku waris daripada bapa aku, kemudian aku kerja keras. Mana boleh suka-suka bagi? Kau berani sumpah nama Allah? Sumpah nama Allah, ini semua harta kerja keras, harta warisan. Kalau betul bukan, aku jadi miskin. Jadi miskin juga orang yang kedua. Dan datang kepada orang yang ketiga, yang buta tu. Wahai fulan, musafir, sikit makan, satu kambing boleh? Dia kata, satu, kau nak berapa? Engkau nak berapa kau ambil? Dulu aku buta, Allah baikkan buta aku. Dulu aku miskin, Allah kasih aku harta. Berapa kau nak ambil-ambil? Dia pun kata, wahai fulan, sebenarnya aku tak perlukan buah harta kau. Kau ingat tak dulu orang yang datang doakan kau tu? Ya, yeah, itu aku. Aku dah malaikat daripada Allah, datang untuk menguji kamu bertiga. Yang berjaya kau seorang, lagi dua dah gagal. Harta punya cerita. Harta punya cerita.